Alright gang, Assalamualaikum dan selamat pagi. Ketemu kita kembali dalam channel aku, Yuskayaka. Ni aku trip dengan PIEJAL PODOLSKI sama dengan Daus, Syami, macam biasa. Alright, korang tengah set up barang. Kita tengok untuk lancar. Ok, pada yang mana yang dah subscribe aku nak ucapkan terima kasih. Tanpa korang, siapa lah aku. Yes tak? Buka ni dulu. Buka dulu ni. Nak dayung. Ini dia tu. Ni aku pergi. Nak masuk dulu. Nanti cuci kaki kat atas air. Naik. Ni. Ayun je. Pusingan dia. Pusingan. Lumpur. Okey, boleh. Masuk dulu. Bismillahirrahmanirrahim. First drop of the day. One drip, one fish. Strike gang, strike. Alhamdulillah. Sekut. Alhamdulillah, sekut yang pertama. Mantap, potong. Ada lagi dia. Alhamdulillah. Strike yang pertama gang. Macam biasa, Jig Tairana. Mantap. Drop balik. Ada banyak ni, ada banyak. Strike. Baik. Baju. Jenah. Alhamdulillah. Jenah, baby jenah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baby jenah. Baby jenah lepas ribut. Jalan.
Ni baby apa Jan? Sepat tu Baby kan. jenahak. Tak geng, alhamdulillah rezeki. Ada lagi ni Jan. Alhamdulillah, drop balik. Balik masuk pot. One drift, one fish. Sayang. Ha. Strike. Strike je. Alhamdulillah. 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 Kita dah pergi dia. Kita dia. Skot yang kedua geng. Alhamdulillah. Saya sedap makan. Sedap buat lauk. Ya. Dia kena aku. Apa Ikan tu ketuk aku ni tadi kan. tak baik. Kita pusing lagi jap. Masuk lagi jap. Alhamdulillah. Oh, mantap. PIEJAL strike je. PIEJAL strike. PIEJAL PODOLSKI strike. Baiknya. Ah, kerapu panau. Panau guys. Alhamdulillah. Okey. Gila. Diorang gila. Lari ikan ah. Apa barang je? Hmm? Makan sikit boleh? Boleh. Hmm. Mana abang dia macam Boleh. Kemar on. On. Makanlah wahai ikanku sayang.
Strike. Oh, dapat strike. Lucut Jal. Tanya. Allah, PIEJAL strike. PIEJAL strike geng. Slow Jan. Slow. Main timun. Timun. Boleh. Okey Jan. Alhamdulillah. Strike. Strike. Standby Jan. Apakah itu? Pakai itu. Geruk lagi. Alhamdulillah. Saiz dia je ni. Ni yang dia susah nak angkat. So, alhamdulillah. Gerut-gerut yang ketiga daripada Jig Tairana. Tiada di pasaran Jig tu. Jig tu tiada di pasaran. Jal dia apa Jal? Okey. Tahan. Strap padu guys. Alhamdulillah. Bateri GoPro dah habis. Alhamdulillah. Tu betul tu kau ketuk Pandai kau Atas bukit Betul-betul atas bukit dia ambil ni. Apakah ini guys? Laju dia keluar. Apa ini? Rezeki dalam hujan. Betul orang cakap hujan ikan lapar. Ini ikan lapar je. GT. Alhamdulillah. Okey guys. Alhamdulillah. Angkat sikit Yos. Yeah. GT dia betul-betul atas batu. Hujan Dia aku. Alright geng, Assalamualaikum dan selamat petang. Okey geng, aku dah mendarat. Alhamdulillah ada rezeki di sebalik ribut. Hari ni aku kena ribut basah kuyuk geng. Ini hasil aku untuk hari ni. Alhamdulillah
Rezeki kena ribut. Ada GT, ada jenahak, ada ni ikan mentimon. Ni jenahak. Tapi baby lah.